Hai, hello, selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kita baru dapat satu laporan daripada PRN Johor, satu berita yang menggemparkan, yang mengejutkan, dan ada sedikit lucu. Tetapi agak menakutkan juga apabila seorang calon penyandang YB sebelumnya dan calon daripada DAP telah dibelasah dengan tanda dibelasah karena ketika beliau menyampaikan kempen di jalanan, beliau telah dibelasah, tapi bukan dengan tangan, bukan dengan tenaga, tapi dengan mulut. Dia dileteri oleh seorang penjajah yang ada di sana. Ceritanya dipetik dari Malaysia Kini, calon DAP Johor Jaya dileter penjajah ketika berkempen. Apa cerita, bosku? Ceritanya adalah begini. Orang yang meleteri itu adalah seorang penjajah buah-buahan. Dan calon ini dikatakan telah berjanji untuk menyiapkan jalan yang ada di sana. Tetapi belum sempat dibaiki sepenuhnya. Apa yang terjadi menurut berita ini atau cerita ini, calon PRN DAP bagi Johor Jaya Liu Chai Tung dileter oleh seorang penjajah tular dalam sebuah klip video. Dalam klip video itu, penjajah yang menjual buah-buahan itu berdepan dengan Liu dan memberitahu bahwa dia sebenarnya suka DAP, tetapi tidak akan menyokong Liu. Selepas mengadu bahwa wakil DAP itu tidak menyelesaikan masalah jalan raya. Saya suka DAP, katanya, tetapi saya tidak akan menyokong dia. Dia tidak boleh buat kerja, katanya. Saya telah meminta Anda untuk perbaiki jalan, simpang jalan di sana, karena terdapat banyak kemalangan. Tetapi Anda tidak melakukannya untuk saya, kata beliau. Liu kemudian berkata dia telah berhubung dengan pihak berkuasa, majlis tempatan, tetapi penjajah itu terus berleter dalam campuran dialek Teochew dan Mandarin. Saya telah meminta Anda untuk melakukannya 1 hingga 2 tahun yang lalu. Oh, lama sudah. Tetapi semua yang Anda katakan adalah ya, katanya. Sebelum kita teruskan, sila tinggalkan komen Anda tentang ulasan ini. Mari kita ulas sedikit. Bukan tentang calon yang kita baca ini, tapi calon-calon YB yang pernah kamu jumpa. Dalam PRN, di mana-mana negeri, kita akan jumpa ramai YB akan meninggalkan janji-janji manis. Waktu pilihan raya atau waktu campaign pilihan raya, mereka berjanji kalau boleh bulan itu diangkat, dipindahkan ke depan rumah. Kalau boleh matahari itu dijadikan bulan itu dijadikan matahari. Kalau boleh dia sediakan 15 buah kereta percuma untuk kita semua. Kalau boleh. Itu janji waktu PRN. Tapi lepas PRN lupa atau buat-buat lupa atau tak tahulah memang lupa atau tidak. Kalau kamu pernah jumpa orang seperti itu, boleh tinggalkan komen Anda dalam ruangan komen di bawah ini. Tapi bagi saya, pada pendapat saya, apabila kita memilih seorang pemimpin dalam PRN, jangan hanya bergantung pada janji-janji yang mereka taburkan. Kerana memang betul, bukan semua janji yang mereka berikan itu atau manifesto itu dapat ditunaikan. Kerana banyak lagi perkara yang mereka perlu selesaikan. Bukan kawasannya itu kecil, besar, bosku. Kalau daerah kami, cukup besar. Mau buat jambatan, kalau perlu buat jambatan 500 buah, mampu kan disiapkan. Tapi harus difikirkan, apakah parti politik yang terbaik yang dapat menjamin hak-hak kita dipertahankan. Jadi untuk YB, bakal YB yang berkempen, janganlah berjanji seperti matahari dan bulan itu boleh dibawa di depan rumah, boleh mengubah yang mustahil jadi tak mustahil. Kerana janji-janji Anda itu akan dinilai. Janji-janji Anda akan ditimbang tara oleh para pengundi. Jadi cukuplah memberikan janji yang terlalu manis. Berjanjilah ya di atas ya dan tidak di atas tidak. Bukan seperti yang di dalam cerita ini. Hampir tidak berpuas hati penyokongnya karena beliau mengatakan bahwa dia telah meminta untuk dilakukan hal itu sehingga 2 tahun. Tetapi jawabannya tetap ya, dan ya. Tapi penjajah itu kemudiannya berpaling kepada Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng yang menemani Liu di pasar Taman Johor Jaya dan memberitahu Lim agar menasihati calon mereka itu.
Liu ketika dihubungi berkata, pejabatnya menerima aduan ketika Pakatan Harapan masih menerajui kerajaan negeri. Tetapi dia berkata, Majelis Bandaraya Johor Bahru yang bertindak atas permintaan pejabatnya pernah menaik taraf simpang yang menjadi pertikaian itu. Oh, rupa-rupanya ceritanya sudah pernah dinaik taraf, sudah ada tindakan yang diambil. Jadi maksudnya YB ini bukan tidak pandai kerja, tapi bekerja dengan baik. Namun mungkin tidak mengikut seperti yang dibayangkan oleh Pak Cik yang meleteri YB tersebut. Pada masa itu, Majelis Bandaraya letak kotak kuning di persimpangan dan juga membina speed bump. Tetapi penjajah itu mau satu lagi speed bump di seberang jalan, katanya. Jadi dia tidak berpuas hati dengan bagaimana Majelis Bandaraya mengendalikannya, katanya lagi. Liu berkata, Majelis Bandaraya dalam proses memasang lampu isyarat di persimpangan itu. Liu yang juga merupakan penyandang di Johor Jaya berkata dia menerima kritikan penjajah itu dan memahami kekecewaannya. Ini yang kita mahu. Kita mahu ada YB, ada pemimpin, ada calon yang seperti ini. Jangan makan hati, jangan cepat melenting, jangan cepat melawan. Karena apa yang dikehendaki, apa yang dikatakan oleh para pengundi Anda itu, itulah sebenarnya yang mereka mahukan. Tidak ada selindung, tidak ada perkara-perkara yang mungkin untuk kepentingan diri, tetapi itu untuk kepentingan dan hak mereka sebagai pengundi. Menurut Liu, kami telah melakukan banyak penambahbaikan setempat, tetapi mustahil untuk melakukan semuanya dengan sempurna, katanya. Kami tidak sempurna, katanya lagi. Ditanya sama ada insiden itu akan menjejaskan peluangnya di Johor Jaya, Liu berkata, reaksi orang awam sepanjang program walkabout itu positif, katanya. Mungkin itulah, kita jumpa 5, mungkin 1 tidak suka kita. Jumpa 10, mungkin ada 1 yang tidak suka kita. Bukan semua orang suka kita. Itulah yang positif kepada YB ini. Liu akan berdepan calon BN Chan San San dan calon PN Ker Cheng Sing di kawasan campuran Johor Jaya. Kerusi itu mempunyai kira-kira 47% pengundi Cina, 43% pengundi Melayu, dan 7% pengundi kaum India. Pada pilihan raya umum yang lepas, Liu menang dengan 15.565 majoriti undi di tengah-tengah gelombang sentimen anti kerajaan kerana skandal 1MDB. Wow, rupa-rupanya calon yang kita cerita ini adalah calon yang menang besar. 15.000 dia punya majoriti, itu bukan alang-alang. Itulah sebabnya saya katakan PH ada harapan menang besar di Johor. Saya ulang sekali lagi, PH ada harapan menang besar di Johor. Kenapa? Pemikiran orang-orang Johor tidak sama dengan pemikiran negeri-negeri yang lain. Begitu juga pemikiran negeri yang lain tidak sama dengan Johor. Jadi kalau orang cakap sudah terbukti BN menang besar di Melaka dan Sarawak, itu di Sarawak, itu di Melaka. Johor dia punya pikiran, cara dia punya orang bilang mainan dia itu lain. Jadi saya pikir ada harapan PH akan menang besar. Walau bagaimanapun, Pakatan Harapan termasuk DAP sedang bergelut dengan kekecewaan pengundi selepas memegang kuasa hanya bertahan 22 bulan. Kempen untuk PRN Johor bermula semalam dan akan berlangsung sehingga pada 12 Mac, yaitu hari mengundi. Jadi tidak lama lagi orang Johor akan memilih. Diharap nanti orang-orang Johor memilih yang terbaik. Jangan kecewakan para pengundi. Buatlah yang terbaik, wahai YB sekalian. Seperti kata-kata saya tadi, jangan janji kosong saja, buat kerja. Kita jumpa lagi. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Ulasan tanpa sempadan, bongkar jangan tak bongkar. Bongkar sampai turlonde. Kita jumpa lagi, bye-bye.